Betul tak kalau kita nak solat mayat tak payah ambil wuduk? Tak betul. Kerana solat berhajat kepada wuduk. Yang tak payah berhajat pada wuduk adalah doa. Ada orang kata tak payah wuduk kerana solat mayat ni adalah doa, bukan solat. Kita tanya balik. Solat kalau doa ada takbir tak? Ada tak takbir? Dah tu ada takbir tak semayang jenazah? Dah dia semayang ke doa? Semayang dimulakan dengan takbir. Kenapa? Iftitah tu had takbir. Semayangnya apa? Iftitah tu had takbir. Kenapa? Pembukaannya takbir. Allahu Akbar. Semayang jenazah. Kalau mula dengan takbir, doa ke semayang? Habis pula dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Doa ke semayang? Semayang. Bila semayang, yahtaju ilal wudu. Berhajat kepada wudu. Faham? Nah. Ha. Ada pula doa takbir. Ada doa takbir. Syekh, kita buat doa sikit sebelum kita makan. Allahu Akbar. Allah. Orang kata gila dah Syekh ni. Faham tak? Ada. Mu nak takbir ingat? Nah. Ha. Penutup doa ni salam tak? Penutup doa. Tak ada salam. Ha, ni kata jangan kita jadi bodoh ingat. Nah. Ada pandangan itu dalam kitab ulama, tapi mardudun ditolak oleh ulama-ulama.